Jadi untuk yang seterusnya yang dimuliakan Fadil Ustaz Muhammad Muqti bin Ahmad, yang mana baru sampai asas kesilapan tengok jadual, bukan jalan jam. Saya tengok alhamdulillah Ustaz Muqti sampai. Jadi insya-Allah untuk pusingan yang kedua ni saya tanpa menggunakan masa mempersilakan Fadil Ustaz Muhammad Muqti bin Ahmad untuk mengupas tajuk Ibrah di sebalik peristiwa Isra wal Mi'raj. Wal tafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wa hadi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi dari azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rasulun karim wa malaikatul muqarrabin. Wassalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Wa bihi qallat tahiyati alaykum. La ilaha illallah wa syarika lahu alhamdulillah wa syukur. Mudah-mudahan al-fadil pengurusi majlis kita pada pagi ini, al-fadil Ustaz Yusran, muliakan lagi dicintai al-fadil tuan guru kita semua, murabi kita Syekh Muhammad Zainul Asri, muliakan, mencintai, hormati tuan guru kita semua, murabi kita, ulama kita Syekh Rabi, khususnya pimpinan-pimpinan Darsa Tandok Al-Ustaz, khususnya muslim-muslimat dirahmati oleh Allah SWT. Syukur pada Allah kita dapat berkumpul pada malam ini, pada pagi ini. Kemarin ni dah call Syekh, kita tak mau cakap lah sebab nak mengajarkan sebenarnya. Tapi Syekh suruh juga, jadi kita imtital amal lah, tunjung tinggi peringkat guru kita. Sebenarnya tak mau pun, tapi juga tengok poster. Jadi apa kita duduk di sini, kita mendapat pandangan dan doa lah kepada guru kita yang kita harapkan. Kerana di kota Tarim ni, Tarim adalah kota yang ahli Tarim ini mereka berlomba-lomba untuk mencari nazarah para ulama, nak cari pandangan para ulama, karena mereka berpegang dengan kalam Al-Imam Haddad. Al-Imam Haddad mengatakan Al-Imam Haddad mengatakan, jadikanlah kamu itu dalam hati guru kamu, dalam hati para awliya Allah SWT. Jadikanlah kamu itu dalam hati para awliya Allah SWT. Karena bila kamu dalam hati para awliya Allah SWT, para ulama, hati para ulama adalah tempat yang Allah turunkan segala anugerah, sirnya, anwarnya, ilmunya, ma'rifahnya, pandangan Allah SWT nya, rahmatnya, pelbagai anugerah Allah diturunkan dalam hati para awliya. Seperti mana yang kita selalu sebut, Syekh kita sebut, qulubul ahrar, qubul asrar. Qulub ahrar, qulub hati mereka yang Allah SWT, ahrar merdeka, Allah SWT daripada bebas saja menjadi hamba hawa nafsu, menjadi hamba Allah SWT. Hati mereka ini qubul asrar, Allah SWT, qubul asrar. Kubur iaitu tempat simpanan lah segala rahsia-rahsia Allah SWT. Maka kata Imam Haddad, bila kamu duduk dalam hati guru kamu, kamu akan dapat apa yang guru kamu dapat. Itu kiasalah, maksudnya majasalah duduk dalam hati guru ni. Kan diri kita duduk betul, maksudnya kita ni dicintai oleh guru kita. Kita selalu diingati oleh guru kita, didoakan oleh guru kita. Bila kita dicintai oleh guru kita, kita berada dalam hati guru kita. Maka apa yang Allah limpahkan kepada guru kita akan dilimpah oleh kita semua. Ini yang disebut sanad rohani. Sanad Allah bukan setakat ilmu, maka kita nak ambil sanad dari hati guru kita. Bagaimana hati kita, akhlak guru kita, sifat guru kita, maka kita nak baca juga sebersambung kita guru kita. Lagu tu guru kita berakhlak, maka kita berakhlak. Lagu kita seorang yang mengenal Allah, kita nak mengenal Allah. Sanad bukan setakat ilmu, ini boleh sebabkan rohani, ma'rifah, akhlak, sifat-sifat mahmudah dan sebagainya. Diminta maaf banyak pada tuan-tuan guru kita,
Karena Allah ada di depan ni untuk meninggikan perintah guru kita. Jadi saya cakap juga sikit insya-Allah ibarat Isra Mi'raj. Kalau ibarat Isra Mi'raj ni banyak cara kita nak memahaminya. Tapi sikit saya kita ambil pada hari ini, itulah ibarat berkenaan dengan betapa tingginya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mahabbah kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah SWT sebelum mengangkat Rasulullah SAW, sebelum berjalan ke Rasulullah SAW dalam ayat Subhanallazi asra bi'abdihi lailan min masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Maha suci Allah Subhanahu wa taala berjalankan hamba-Nya itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan hamba di sini dalil kata ulama menunjukkan Rasulullah bukan hanya dengan ruh, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi dengan jasad dan ruh. Itu baru mukjizat yang agung, itu baru agung, itu baru subhanahu. Kalau dengan ruh mimpi itu biasa saja, tapi Allah akan jalankan Rasulullah dengan ruh dan jasadnya sekali. Karena kata para ulama, abdul kata hamba-hamba ni bukan ruh mesti dengan jasad. Kerana kalau kita tak nampak, macam mana nak namakan sesuatu hamba Allah sedangkan kita tak nampak ada. Perzahiran kehambaan tidak ada. Maka dengan adanya jasad, dengan rukuknya, dengan sujudnya, dengan akhlaknya, maka di situ kita menyaksikan ini hamba Allah SWT. Maka jasadlah menunjukkan kita hamba Allah. Zahir taat kepada Allah, zahir ikut Allah SWT. Maka Nabi SAW dengan jasad dan ruh. Ini merupakan peristiwa yang sangat agung dialami oleh Nabi Muhammad SAW, yang kata para ulama dan ijma' para ulama memang Nabi dengan ruh dan jasad. Dan peristiwa Isra Mi'raj ini tak pernah berlaku pada seorang Nabi dan Rasul. Hanya Allah jadikan pada Nabi Muhammad SAW. Allah tunjuk bahawasanya Nabi kita Muhammad SAW adalah Rasul yang paling agung, yang paling mulia, yang digelar sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu ketua bagi semua Anbiya dan Mursalin. Bahkan Nabi SAW dalam hadis yang lain, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Aku ni sayyid, aku ni penghulu atau ketua anak Adam, bukan untuk sombong. Bahkan dalam hadis lain Nabi kata bahkan Adam itu sendiri akan duduk di bawah panji pun nanti di akhirat. Adam akan duduk di bawah itu. Nabi SAW paling agung. Disebabkan Rasulullah agung, Rasulullah mulia, Rasulullah tinggi, maka Allah tinggi kita semua umat Nabi SAW. Dan Isra Mi'raj juga menunjukkan kemuliaan umat Nabi Muhammad, menunjukkan ketinggian umat Nabi Muhammad, khususiat Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad SAW. Di segi Ibrahim kita ambil yang pertama, kita tengok tentang akhlak Nabi kita Muhammad SAW dan juga rahmahnya. Seperti mana Allah firman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak mengutus engkau wahai Rasulullah melainkan adalah rahmat untuk sekalian alam. Kasih sayang rahmat. Seperti Nabi mengatakan di sabda hadis, ana nabiyur rahmah. Aku ni nabi rahmah, kasih sayang rahmat. Maka waktu mana sebelum Allah SWT nak berjalan ke Rasulullah, berlaku peristiwa besar pada Rasulullah. Allah SWT di antaranya kewafatan Sayyidatina Khadijah yang menjadi tulang belakang Nabi Muhammad, seorang yang paling dicintai oleh Nabi SAW. Seperti mana Sayyidina Aisyah pernah kata, ya Rasulullah, engkau selalu sebut tentang Khadijah. Bila orang bagi apa makanan, engkau suruh bagi kat sahabat-sahabat Khadijah. Ya Rasulullah, bukankah Allah telah ganti pada engkau orang yang lebih daripada Khadijah? Aku kan lebih daripada dia. Maksudnya nak dakwahlah. Nabi SAW kata, ya Aisyah, wallahi ya Allah, tidak pernah Allah gantikan kepada aku seorang isteri yang lebih daripada Khadijah. Khadijah lebih baik, paling dicintai oleh Nabi Muhammad. Dan kata Rasulullah, di waktu orang tolak aku, orang hina aku, orang tak percaya pada aku, Khadijah bela aku, Khadijah percaya pada aku, Khadijah tolong aku. Jadi kecintaan Rasulullah pada Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha. Wafat Sayyidina Khadijah, wafat Abu Talib. Lepas tu Nabi SAW dapat tekanan, Nabi hijrah ataupun Nabi berpindah nak pergi ke Taif, nak minta perlindungan ataupun tempatlah untuk diduduki oleh umat Islam, umat Nabi Muhammad SAW. Waktu Nabi SAW jumpa pembesar-besar Taif, pada waktu itu mereka menolak ajaran Nabi SAW. Dan Nabi pilih untuk keluar ke belakang kota diam-diam supaya tidak berlaku konflik ataupun masalah pada Nabi SAW. Tetapi kata pembesar Taif, ya wahai Muhammad, kalau kau nak keluar ada sejalan, jalan depan, dan di kiri kanan jalan akan letakkan orang untuk menyambut Nabi SAW keluar dari kemah. Maka sambut dengan batu-batu, dibaling dengan kebencian, dibaling dengan Allah SWT marah dan sebagainya kepada Muhammad Rasulullah SAW. Sedangkan yang benci, yang marah ni, yang dibuang ni adalah orang yang selamatkan mereka di akhirat. Di akhirat nanti mereka akan tahu betapa besarnya syafaatul uzmah Nabi kita Muhammad SAW. Nabi keluar dibaling batu, ditemani oleh Sayyidina Zaid bin Harisah. Beratnya apa yang Rasulullah alami ini sampai pernah ditanya pada Sayyidina Zaid bin Harisah oleh sahabat Nabi SAW,
Wahai Sayyidina Zaid bin Harithah, apa yang kau rasa waktu kau teman Rasulullah di Taif? Apa yang kau rasa waktu mana? Waktu mana? Waktu mana kau menemani Nabi SAW? Apa yang kau rasa waktu mana kau tahan lindungi Rasulullah tu di baling batu? Kata Sayyidina Zaid bin Harithah, wahai sahabat sekalian, aku merasakan bahawa hari itulah hari kewafatan aku. Aku rasa hari itu mati dah habis aku. Kenapa? Cedera parah. Lebih-lebih lagi Nabi SAW lebih teruk, lebih cedera parah. Kerana Nabi menjadi target, bukan Sayyidina Zaid bin Harithah. Maka walaupun semua ini berlaku, Rasulullah SAW memang seorang yang rahmatan lil alamin. Waktu mana keluar Nabi kata ada pada Taif, Nabi sikit tak menghina penduduk Taif. Nabi sikit tidak meminta Allah hancurkan mereka. Bahkan Tuhan para malaikat minta tawarkan untuk hancurkan penduduk Taif, Nabi kata tidak. Bahkan aku mengharapkan dengan sulbi mereka akan terima apa yang keluar. Atau Habib Umar pernah katakan, Habib Umar kata, kalau kamu ni tidak dakwah, kamu jangan hanya niat untuk dakwah pada orang yang hadir, bahkan niatlah dakwah kamu untuk sampai kepada orang yang dalam sulbi mereka. Kerana dalam sulbi mereka ada duit mereka, kata Habib Umar. Kalau kamu niat macam tu supaya kamu ikut Nabi SAW dalam dakwah Nabi. Dan dakwah Nabi SAW bukan setakat pada orang yang hidup ni, yang dilihat oleh Nabi SAW, bahkan Nabi dakwah dalam sulbi-sulbi manusia. Nabi doakan sulbi-sulbi mereka ini menerima dakwah Nabi SAW. Sabar Nabi, ridha Nabi, memaafkan Nabi, bahkan Nabi doa pula hidayah kepada mereka. Inilah rahmah Nabi, kesayangan Nabi, akhlak Nabi, menyebabkan Allah tinggikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah SAW berjalankan, didatangkan Burak. Tengok kesayangan dan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia Burak naik, Nabi nak naik. Waktu Burak dia pelupuk, dia liang. Waktu nak dia liang, Nabi sikit tak kata apa, kata ulama. Sikit Nabi tak marah. Sedangkan Sayyidina Jibril dah kata, ini kenderaan untukmu wahai Muhammad. Tetapi Burak tak mau naik, tak mau bagi Rasulullah naik. Akhlaknya, rahmahnya, tidak menghukum orang yang tidak tahu. Kata ulama yang Ibrahim, jangan kita hukum orang belum tahu. Orang tak tahu lagi ajak dia, bukan hukum dia. Kerana Burak belum kenal Nabi SAW. Dia tak tahu, dia kenal nama Muhammad tapi tak pernah jumpa Muhammad SAW. Akhirnya kata Sayyidina Jibril, wahai Burak, engkau tahu tak siapa yang naik engkau ni? Ini sebaik manusia ni, orang yang paling mulia sekali dalam alam ni, itu Nabi Muhammad SAW. Waktu Burak diam, dia belum. Kata ulama, kenapa belum? Kerana Burak malu tunjukkan akhlak kurang baik pada Nabi SAW. Burak pun malu kalau tunjuk akhlak tak baik pada Nabi SAW. Macam mana kita umat yang setiap hari kita jaga atau tak jaga akhlak kita, yang semua amal kita akan dipamerkan pada Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi terus lagi, sikit lagi, cerita sikit saja. Waktu mana Nabi SAW didatangkan Mi'raj. Mi'raj ni tangga yang seindah-indah makhluk Allah SWT, yang setiap darajat tangga itu, anak-anak tangga itu dibuat dari perak dan juga perak dan juga emas, dan dihiasi dengan mutiara-mutiara. Maka datang Mi'raj ini, tangga ini ditarik Nabi SAW dan juga Sayyidina Jibril, Mikail naik ke langit. Sampailah langit pertama. Senang Nabi SAW tengok ada seorang yang duduk, dan dia tengok kanan dan kiri dia. Bila orang tengok kanan dia, ada sekumpulan manusia, wajah mereka bercahaya, belakang mereka ada pintu, dan pintu itu mengeluarkan keharuman, harum. Maka orang ni senyum-senyum. Dia tengok belah diri, dia tengok sekumpulan manusia semua wajah hitam, belakang mereka ada pintu itu mengeluarkan satu bau yang sangat busuk. Nabi tengok siapa ni? Apa dia tengok ni? Maka Nabi SAW pun bagi salam kepada orang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langit pertama. Tak ada orang pernah sampai langit pertama melainkan Nabi SAW waktu hidup. Allah. Jadi dan Nabi SAW sampai ke langit pertama, bagi salam, dijawab salam. Bahkan dia kata, dia dijawab salam, marhaban li Salih wa Nabi Salih. Orang ni jawab, marhaban kepada anakku yang saleh dan Nabi yang saleh. Nabi SAW ni siapa ni? Kata anak. Allah SWT. Kata Sayyidina Jibril, inilah Sayyidina Adam AS. Kata Rasulullah, ya Jibril, apa yang Sayyidina Adam tengok? Apa yang Nabi Adam tengok? Kanan tu dia tengok, dia punya duriat dia. Duriat dia, kalau yang taat ni, wajah mereka akan bercahaya, dan belakang mereka ada pintu syurga, yang dalam syurga di sana harum, mengeluarkan hormat sampai keluar. Maka Sayyidina Adam dia tengok, dia senyum dengan apa? Alhamdulillah, duriat masuk syurga, sonoknya. Kita mau tak anak kita dilempak Nabi? Tak mau. Nabi-Nabi Rasul-Rasul lebih sayang umat bila kita mak ayah sayang kita lagi. Kata ulama di sebelah kita Ihya Ulumuddin. Yang kedua, Sayyidina Adam tengok yang kedua, ke belah kiri tengok apa? Tengok umat-umatnya yang wajah hitam. Duriatnya yang wajah hitam. Mereka inilah ahli maksiat atau orang yang kufur pada Allah SWT. Belakang mereka ada pintu neraka, yang pintu neraka mengeluarkan satu bau yang sangat busuk. Maka menangis Sayyidina Adam AS. Dan Nabi tahu benda ni, Nabi menangis. Menangis kerana Nabi sedih dengan keadaan umat-umat ada duriat-duriat yang akan masuk ke neraka Allah,
Allah SWT, dan Nabi senyum gembira melihat mereka akan masuk syurga. Maksudnya apa? Nabi-Nabi, Rasul-Rasul ni dalam peristiwa Isra Mi'raj ni Allah nak tunjuk, walaupun tak ada orang sayang kita, mungkin orang tak mahu sayang kita, kita nak kahwin pun tak ada orang nak kahwin kita, contohlah. Kita kena ingat Allah tunjuk dalam Isra Mi'raj ni, yang sayang kepada kita Allah SWT adalah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Dia nak sayang kita, Nabi Adam sayang kita, Nabi sayang kita, bahkan Sayyidina Musa sayang kepada umat Nabi Muhammad. Nabi-Nabi dah sayang kita, apa kita nak lagi? Apa kita nak capai lagi, mengemis lagi? Nabi-Nabi dah sayang kita, Allah dah sayang kita. Sayyidina Musa berkata, ya Rasulullah, 50 waktu umat engkau tak mampu, sayang kat mereka, naik lagi Rasulullah. Nabi tunjukkan sayang daripada umat. Apa Nabi buat? Nabi naik, walaupun Nabi malu, Nabi naik. Akhirnya sampai 5. Kata Sayyidina Musa, ya Rasulullah, 5 pun tak mampu, naik lagi yang tak kuat. Kata Nabi SAW, wahai Musa, aku ni malu lah, wahai Musa, cukup lah. Semua Nabi-Nabi Rasul-Rasul dalam surah Isra Al-Mi'raj, mereka tunjukkan kasih sayang pada umat Nabi SAW. Termasuk Sayyidina Isa AS akan turun. Kan sebagian ulama mengatakan Nabi Isa turun, termasuk turun ke langit waktu mana Nabi jadi imam di Masjid Al-Aqsa. Sayyidina Isa turun lah. Sayyidina Isa akan turun 2 kali. Sayyidina Isa turun 2 kali. Tapi yang pertama malam Isra Mi'raj, turun dia daripada jasad dengan roh. Yang kedua akan turun tak lama lagi di hujung pemerintahan Imam Mahdi untuk bunuh Dajjal. Semua ada kaitan dengan umat Nabi SAW. Semoga yang kasih sayang, yang perjuangan Nabi Muhammad pada kita ambil perjuangan ini, kita terus berjuang Islam, bawa agama Allah SWT jadi perjuang. Jangan jadi hanya main game PUBG, pasal berjuang lagi nak bawa. Diperjuang agama Islam, ambil ilmu Allah, ambil ilmu yang tinggal dari Rasulullah, dipewaris Nabi SAW. Dan semoga kita menjadi qurratu ain, penyejuk mata guru kita yang ada ini. Syekh-syekh kita lah, Syekh Al-Asri, Syekh Rodi yang ada ni, insyaAllah semoga kita jadi penyejuk mata pada guru kita. Dan semoga kita dapat amalkan ilmu kita, jadi orang berakhlak seperti Nabi SAW. Dan semoga kasih sayang Nabi kepada kita ini menyebabkan kita selamat dunia dan akhirat, terdapat syafaat Nabi yang besar. Dan semoga Allah SWT berkati tempat ini, dan Allah merahmati kita semua yang hadir pada pagi ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada seorang murid kepada guru, sehingga suatu masa dulu Syekh kita berpesan, masa kami mengaji dulu, Syekh kata yang penting adalah pandangan guru terhadap murid, bukan pandangan murid terhadap guru. Kita boleh mengaku itu guru kita, tapi guru belum tentu mengaku kita anak murid. Sebab bila pegang title anak murid ni dalam sedang somat, benda yang paling berat sekali kita nak pegang adalah akhlak guru. Sebab kita membawa nama guru. Jadi maka atas kerana itu dalam sedang somat bukan akhlak seorang murid yang mengaku gurunya sekian. Akan tetapi dia diperakui oleh gurunya sebagai murid. Dan kemudian bagaimana Ustaz Mufti menceritakan tentang betapa kasihnya para rasul dan anbiya ke atas kita umat Muhammad SAW. Maka kerana itu kemuliaan yang Allah kurniakan ke atas kita sebab daripada Rasulullah SAW, kita kena jaga sungguh-sungguh. Jangan kita menghinakan kemuliaan yang Allah dah berikan kepada kita dengan cara kita tak menghargai nikmat tersebut. Maka kerana itu mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan barakah, Allah limpahkan rahmat ke atas kita. Apa isi-isi yang kita dapat pada pagi ini, mudah-mudahan Allah kurniakan taufik ke atas kita untuk mengamalkan ilmu tersebut, insya-Allah.